Hello pula. Sebelum tu jangan lupa subscribe dan aktifkan loceng notification. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum semua. Malam ni aku nak belanja korang resepi ayam masak asam pedas. Ini sebenarnya aku masak malam ni untuk bawa bekal anak aku besok. Ya, anak aku nak pergi kerja besok. Jadi daripada dia beli-beli dekat luar, biasanya memang aku bagi dia bawa bekal. Okay, first kali kau panaskan dulu minyak. Kau masukkan serai. Serai sebenarnya sebatang dah cukup. Tapi sebab aku nak habiskan serai ni, serai yang aku simpan dalam peti yang dah kecut, jadi aku gunalah 3. Okey, kemudian kau masukkan bawang. Kat sini ada bawang putih, bawang merah. Sepatutnya aku blend sekali dengan kunyit hidup. Tapi kunyit hidup aku blend dengan cili kering ya. Bagi dia agak garing sedikit, kita nak masak bawang tu betul-betul masak. Okey, sikit je lagi. Lepas bawang ni masak, kita akan masukkan cili kering yang dah aku blender tadi. Jadi cili kering tu pun aku nak masak biar dia betul-betul masak ya, sebab kita dah masak malam. Jadi aku nak biar dia tahan lama. Esok pagi mungkin aku panas lah. Tapi nak bagi dia tahan lama lagi. Jadi cili dengan bawang tu kena betul-betul masak. Okay, nampaknya bawang kita pun dah masak. Sekarang kita nak masukkan cili kering yang dah di blender. Kita akan masak sampai dia masak. Masak sampai dia masak. Kau ada? Okay, kita masak cili ni sampai dia betul-betul masak. Ataupun sampai dia pecah minyak lah.
Okay, nampaknya cili kita pun dah masak. Minyak pun dah pecah. Ini masak ayam asam pedas ni style aku lah ya. Jadi jangan nanti salah lah, masuk ni dulu. Ini style aku, okey. Long, Alung ada buang belacan ke itu, Long? Ada tak buang belacan? Masa kemas-kemas tu ada buang belacan ke? Tak ada belacan aku nak masak belacan. Adik! Dek! Kalam! Alik! Alik kita, Alik! Ni kan belacan tu ambil. Ni kita, Alik! Ni kan belacan tu langsung. Aduh, tengah-tengah masak rupanya belacan aku tak ada pula dalam peti. Jadi aku terpaksa suruh berbudak yang selalu lepak dekat rumah aku ni ya, kawan anak-anak ni. Aku sudah pergi beli dulu belacan. Okey, tunggulah kejap lagi. Melepak-lepak macam ni. Jangan viral. Tunggu lagi seorang. Yang seorang lagi tu yang keluar pergi beli belacan. Mudah-mudahan kedai tak tutup lagi lah. Okey korang, belacan sudah sampai. Okey, jadi aku nak goreng dulu ataupun bakar dulu. Okey. Pemanggang ni aku tak guna sangat untuk panggang ikan. Biasanya aku buat bakar belacan je lah. Bakar belacan macam tu. Okay. Kat mana ni? Okay. Okay, aku akan bakar macam ni je. Nanti dah habis bakar baru kita masukkan dalam sambal ni. Ni tak payah lama-lama sangat lah. Kan? Biasa dia pengepit je tu. Tapi pengepit je tu aku tak tahu aku letak mana. Ya biasalah, kalau kita cari ini memang tak jumpa. Kalau kita dah tak nak baru dah jumpa balik. Okay, ni cili tadi sekarang ni aku masukkan juga ni belacan. Okay, nanti kita hancurkan belacan tu. Ini cili ni betul-betul masak tengok dia macam garing-garing sikit. Minyak pun dah keluar banyak. Dia sedapnya tu belacan
Yang hari tu ada budak Sabah bagi. Belacan Sabah memang best. Sedap je. Tak tahulah aku dia pakai udang apa dia buat. Okay, jadi tak apalah, dah tak ada. Tawakal je lah, pakai je lah apa yang ada. Okey, bila dah jadi macam ni, aku akan masukkan daun kesum. Sebab apa aku masukkan daun kesum awal sedikit? Sebab aku nak dia rasa resap daun kesum tu dalam sambal ni, lada yang kita dah tumis ni. Okey, mungkin tak sama cara aku masak dengan korang masak. Korang lagi pandai daripada aku. Okey, cuma aku ni masak untuk sendiri makan, untuk anak-anak makan. Aku punya asam pedas ni, aku tak letak tomato, okey. Biasalah, anak aku ni jarang tomato ni. Jadi tak apa, tak ada tomato pun tak ada hal. Nampak dia dah layu. Daun kesum tu dah layu kat dalam kita punya sambal ni. Okey, jadi aku akan masukkan ayam. Okey, ni selain daripada bekal anak aku besok pagi, bolehlah aku buat makan tengah hari sekali. Okey, jadi kat sini ada setengah ekor ayam, sebelah sahaja. Jadi aku akan gunakan semua sebelah ni masak asam pedas. Ada orang dekat Facebook, kan aku ada masuk grup masak-masak, tengok dia orang masak apa semua kan. Ada part satu, adalah 1-2 orang tu dia tak pernah buat asam pedas ayam. Dia siap tanya, sedap ke? Takutlah nak masak, takut tak sedap, takut keluarga tak boleh nak telan, takut keluarga tak boleh nak makan. Sebenarnya sedap. Korang try dulu baru korang tahu hasil macam mana. Kena try dulu. Kalau korang tak try, korang tak tahu rasa dia macam mana. Tapi bagi aku, family aku yang pernah makan lah, 98% akan cakap sedap. Betul, aku tak tipu, memang sedap. Asam pedas ayam sedap. Dia macam kari juga. Kalau kau biasa buat kari ikan lah. Kalau kau biasa buat kari ayam lah. Okay? Asam pedas pun macam tu juga. Kalau kau buat asam pedas ikan lah dia, rasa ikan. Kalau kau buat asam pedas ayam, rasa lain. Kadang-kadang kalau macam besok pagi anak nak sarapan, aku just beli roti canai je. Jadi cicah je lah dengan kuah asam pedas. Dekat Malaysia siapa yang dekat luar negara, kalau dekat Malaysia ni ada satu tempat, nama dia Negeri Melaka. Negeri Melaka ni terkenal lah asam pedas. Johor pun sama, terkenal dengan asam pedas dia. Kalau dekat Melaka, asam pedas dia buat cicah roti canai. Siapa pernah makan mesti dia tahu sedap tak sedap macam ni cicah dengan roti canai. Aku akan masukkan lada hitam. Ni lada hitam cuma lada hitam aku ni aku tak buat hancur. Okey. Kalau yang hancur sangat rasanya aku tak tumbuk. Lebih baik aku pakai yang serbuk tu. Yang tu biasa pun aku pakai yang tu juga kalau makan dengan nasi panas. Kalau tak ada kuah, aku cuma pakai itu je kalau makan dengan ikan goreng. Okey, lepas kau masukkan lada hitam tadi, masukkan air asam jawa.
Okey, ni adalah air perahan asam Jawa. Masuk dalam ni. Sekejap lagi aku tambah air. Sekejap lagi aku tambah air ya. Ini dah nak siap dah ni. Cuma nak bagi dia kau lagi. Kau. Nak bagi kau korang kena masak dah lama sikit lah. Ini bila aku masak asam pedas ni, aku teringat arwah abang Boceh. Dia bukan siapa-siapa, cuma yang aku tahu isteri dia bagi tahu hari Jumaat dia pergi Melaka makan asam pedas. Yang pagi tengah hari kot dia makan asam pedas, tapi asam pedas tu tak kick dekat tekak dia. Jadi petang ke malam macam tu dia makan lagi. Arwah isteri arwah abang Boceh cakap dia puas hati dia makan. Puas gila dia makan asam pedas tu. Jadi bila aku masak ni, aku jadi teringat dengan arwah abang Boceh. Siapa sangka kan dia pergi macam tu hari Isnin ramainya. Ya Allah, Allah mempermudahkan, memuliakan pemergian dia. Salam takziah buat keluarga abang Boceh. Sebenarnya dia bukan siapa-siapa dengan aku, tapi bila aku cerita bercakap pasal dia, aku sebab aku meminati abang Boceh dalam industri. Jadi macam bila dia pergi tu, aku rasa terkejut yang amat. Aku rasa macam tak percaya. Bila bangun pagi tu, tiba-tiba aku nampak notification banyak masuk mengatakan abang Boceh dah tak ada. Jadi aku ingat benda tu macam, kau tahu je lah kan, industri ni kecil je, jadi banyak sangat cerita-cerita yang tak betul. Okay, jadi sekarang aku akan masukkan air. Aku akan masukkan air. Okay, aku tengok dulu pas ke tak pas. Okey lah, ini pun dah okey lah ni. Dan aku akan masukkan ubi kentang. Ni ubi kentang. Aku cuma guna 3. Sekarang ni ubi kentang pun tak elok sangat lah. Lebam-lebam macam ni. Pakai je lah, jadi boleh makan. Tak baik membazir. Kita dah tahu dia macam tu, makan je lah. Takkan kita nak buang. Orang susah nak buat masak-masak, nak makan macam ni pun. Dia orang selagi boleh guna, dia guna je. Yalah, moga arwah abang Boceh tenang lah dekat sana. Kita tahu atas dunia ni dia diangkat, kemuliaan dia diangkat sebab dia menjaga ibu dia, mendulukan ibu dia. Dia banyaklah bantu, ya. Dia banyak bantu dalam diam. Kita pun tak sangka, aku pun tak sangka amalan apa yang abang buat masa hidup dia sampai Allah angkat darjat dia waktu dia meninggal. Okey, sekarang aku masukkan perasa. Hari ni aku cerita emo-emo sikit sebab sebenarnya aku masih lagi rasa sedih. Aku masih lagi rasa tak percaya, tapi ni kita ni orang luar. Tak tahulah family dia macam mana. Isteri dia pula macam mana kan. Moga isteri
arwah abang Bocil. Tabahlah, kuat. Kita tahu kalau sesuatu kehilangan tu susah kita nak lupa. Kita tunggu sampai ubi kentang tumpuk. Lepas tu kita tutuplah api. Jadi ni adalah bekal untuk anak aku bawa pergi kerja besok pagi. Okey, sampai di sini saja resepi ayam masam pedas aku. Okey. Kalau korang nak ikut, nak cuba, silakan. Memang sedap, aku tak tipu. Eloklah ni, dia tak terlampau pekat sangat. Pati tumis tu dekat bawah. Okey, nanti kalau macam dia dah, bila aku tutup api, nanti nampaklah pekat dia. Nanti aku try tutup api hood aku ni. Okay, kau nampak tak? Inilah dia asam pedas, ayam asam pedas aku. Okay, selamat mencuba.